Nasib baiklah ada Encik Kifli kan hari ini. Seriously, saya terhutang budi dekat awak. Tak payah berenciklah dengan saya. Kifli je. Okey, Kifli. Tapi kan kalau awak tak pulang duit tu, tak tahulah apa jadi kat saya. Awak ni memang tak banyak cakap kan? Awak orang sini ke? Kifli! Hai! Aina? Yes, Aina. Takkanlah dah lupa. Baru je jumpa kan? Awak? Dah mula kerja ke? Belum. Masih dalam cuti transfer. Oh, so sekarang ni tengah cari rumah sewa lah kan? Dah jumpa? Okey, kalau awak nak minta tolong saya, cakap je dah. Saya boleh tanya kawan saya. Mama saya pun ramai kawan tau. Ah, tak apa. Saya boleh cari sendiri. Awak, saya minta diri dulu. Awak? Cari novel untuk girlfriend ke? Awak tak kerja ke? Tadi sibuk ajak pergi breakfast. Ni kat sini nak jadi penunggu ke apa? Eh, saya tengah kerjalah ni. Saya memang banyak kerja dekat luar. Ya, awak ni sampai bila nak layan saya macam ni? Berapa kali nak tanya? Kan saya dah cakap, saya dah tak nak jumpa awak dah. Tapi kan, Kifli dia dekat KL tau.